3, 4, 2. Pindah, 2-1. Out, 2 sama. Pindah, 3-2. Out, 3 sama. Empat, tiga. Pindah 4. Pindah 5-4. Pindah 5 sama. 6-5. Pindah 6 sama. 8-7. Tiga. Pindah 11. Out. Empat belas sama. Pindah. 16. Out. In. Dua puluh sama. 21. Out, 22-20. Dua, tiga, 20.
21, 23. Indah. Out. 24. Pindah 2 2 2 4. Pindah 25 2 2. Dua enam dua dua. Dua tujuh dua dua. Dua delapan. Dua sembilan dua dua. Dua. Dua tiga, dua sembilan. Dua empat, dua sembilan. Tiga puluh. Dua empat. 25. Out. 31 25. 26 31. Out. 27 31. 1 pindah 32 27. Pindah 28 32. Thank you.
3328. Tiga lima dua sembilan. 3729. Out. 3-1. Pindah 39-31. Out. Game 42-31.